Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dengan rahmat, dengan hidayah, dengan taufik inayah dari Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat bertemu sekali lagi uh, siri yang ke-33 pada malam ini satu rahmat satu kurniaan Allah yang besar Allah beri kepada kita apabila kita dapat mengisi waktu yang ada ruang yang ada peluang yang Allah beri kepada kita untuk kita memahami uh, kisah para para kisah para nabi salah satu rasul yang sedang kita bincangkan rasul ulul azmi iaitu nabi Allah Musa alaihi nusallatu wassalam jadi malam untuk siri ke-33 pada malam ini nota telah di edarkan kepada tuan-tuan dan puan boleh ambil nota seperti yang dikongsikan link Google Drive untuk siri yang ke-33 tarikh 29 hari bulan 1 2022. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan mempunyai nota yang telah pun disediakan untuk rujukan untuk memudahkan kita mengikuti pengisian secara online ini. Nota tersebut bukanlah nota yang lengkap. Itu nota yang sekadar uh, memaparkan carta ahli yang ringkas, ada ayat al-Quran dan ada terjemahan ayat bagi ayat Quran yang telah disertakan bagi memudahkan kita uh, untuk kita mengikuti perbincangan. Tetapi kalau sesiapa yang ada Al-Quran, dia sempat buka Al-Quran, dia ada Quran terjemahan, silakan. Dan ia satu usaha yang sangat baik. Muslimin dan muslimat, rahimani, rahimukumullah, tuan-tuan dan perempuan yang Allah kasih sekalian. sebelum saya mulakan, saya ingin maklumkan bahawa jika ya, talian ini uh, terputus, saya harap tuan-tuan bersabar sekejap kerana saya akan uh, menyambung semula ya kerana saya berada di luar kawasan, saya berada di kampung. Jadi saya bergantung kepada talian uh, SELCOM. ya. Jadi kalau ada kekurangan, kelemahan saya mohon ampun dan maaf bagi pihak saya, bagi pihak Akademi Tadabbur Malaysia. Untuk pengisian siri ke-33 kita Perlu merujuk kepada nota Siri 32. Untuk Siri 33 pada malam ni kita ada kita kena rujuk nota Siri 32 yang telah diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada minggu lepas ada. Ada kita berikan nota Siri 32, tetapi kita belum sempat lagi menghabiskan uh, situasi yang berikutnya yang berlaku setelah Bani Israel diberikan Allah 12 sumber, uh, 12 mata air yang terpancut daripada batu yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala meminta kepada Nabi Musa menggunakan tongkatnya untuk memukul batu. Jadi batu yang dipukul oleh Nabi Musa dengan tongkatnya dengan izin Allah telah mengeluarkan 12 mata air. Yang 12 mata air ini Allah Taala telah berikan bagi setiap 12 suku yang ada pada yang ber yang di yang terdapat pada Bani Israel. Ya, jadi saya ulang minggu lepas, sedikit saja. Minggu lepas, Alhamdulillah, kita telah mempelajari tentang mula-mula kita bincang tentang uh, Bani Israel ini, mereka pernah dimatikan oleh Allah melalui petir. Tetapi mereka dihidupkan semula oleh Allah. Kenapa mereka mati? Kerana mereka telah meminta kepada Nabi Musa untuk melihat Allah secara nyata. Jadi, permintaan itu telah menyebabkan mereka dimatikan oleh Allah melalui sambaran petir. Ini telah kita kupas pada minggu lepas. Ha, merujuk kepada Surah Al-Baqarah, ayat nombor 56. Kemudian, situasi yang berikutnya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada Bani Israel ini uh, teduhan daripada kepanasan uh, berada di padang pasir Allah memberikan mereka teduhan. Dalam masa yang sama Allah memberikan kepada mereka dua jenis makanan yang Allah nak turunkan yang special yang khusus Allah buat untuk Bani Israel iaitu al-manna was-salwa satu makanan yang yang tumbuh di padang pasir yang sangat manis kemudian salwa merujuk kepada daging ha daging burung seperti mana uh, pendapat kebanyakan para ulama tafsir kemudian dalam masa yang sama Allah taala beri kepada mereka sumber air yang mereka boleh minum jadi Allah memberikan setiap satu suku dalam Bani Israel itu mereka mempunyai 12 suku mereka mendapat satu sumber daripada mata air yang keluar daripada batu. Selepas itu apa pula yang berlaku Bani Israel mereka ni meminta pula kepada Allah tapi melalui Nabi Musa, mereka minta untuk dapatkan makanan yang lain. Mereka tak nak dah makan Al-Manna wa Salwa. Mereka dah bosan. Mereka minta pelbagai jenis makanan lain. Ha, makanan yang kita akan bincangkan pada malam ini, dia merujuk kepada surah kedua Al-Baqarah ayat nombor 61. Nanti kita akan melihat apakah reaksi Nabi Allah Musa ketika ketika mendengar karenah permintaan Bani Israel ni dan adakah makanan tersebut Allah Ta'ala kabulkan permintaan mereka atau bagaimana. Jadi untuk mengetahui maklumat tersebut, insyaAllah malam ni kita akan bincangkan secara Uh, secara ringkas sahaja ya kerana kita bukan uh, nak membincang bukan kita nak tadabbur uh, ayat yang sedang kita bincangkan kita cuma nak uh, melalui ayat tersebut kita nak dapatkan info tentang uh, bagaimana ataupun apakah peristiwa yang berlaku ketika mana Nabi Musa ni dia bersama dengan Bani Israel uh, sebab tu tajuk yang kita tulis dekat situ adalah kronologi kisah Nabi Musa alaihi wassalatu wassalam bersama Firaun dan bersama dengan Bani Bani Israel. Jadi malam ni kita mulakan dulu dengan perbincangan apakah makanan lain yang diminta oleh Bani Israel kepada Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam. Selepas tajuk ini baru kita pergi kepada nota yang tertulis siri 33 kita akan masuk kisah penyembelihan lembu betina. Tapi kita kena bincang dulu tentang makanan ini. Okey, saya harap tuan-tuan dan puan-puan jelas tentang bagaimanakah uh, uh, carta alir dia ataupun susun atur peristiwa-peristiwa uh, yang berlaku di zaman Nabi Allah Musa alaihi musallatu wassalam. Kita memberi tumpuan kepada peristiwa Nabi Allah Musa bersama dengan Bani Bani Israel. Sebab itu kalau tuan-tuan nak belajar tentang Bani Israel, maklumat dalam kisah Nabi Musa inilah yang perlu dipelajari. Jadi dengar baik-baik, fokus, kan, okay, fahamkan InsyaAllah nanti kita akan senaraikan keseluruhan sikap buruk Bani Israel yang ada pada zaman Nabi Allah Musa. Jadi adakah sikap buruk itu ada pada orang Yahudi di zaman sekarang? InsyaAllah. Nanti kita akan bincangkan sedikit demi sedikit. Okay, kita tengok ayat nombor 61. A'udhu billahi rajim. Wa il qultum ya Musa. Dan ketika kamu, iaitu Bani Israel berkata. Saya telah terangkan pada minggu lepas. Kalau tuan-tuan masih ingat, surah Al-Baqarah adalah surah yang turun selepas hijrah. Maknanya surah Makiyah. Dan surah eh, surah Madaniyah, surah Al Baqarah, surah yang turun ketika mana Nabi sudah bersama dengan orang-orang Yahudi. Maka ketika turunnya ayat dalam surah Al Baqarah yang ada kaitan dengan bani Israel, maka Allah uh, menggunakan ungkapan uh, kultum kamu semua ni terang-terang pada minggu lepas. Walaupun walaupun orang Yahudi di zaman Nabi Sallallahu alaihi wasallam tu bukanlah uh, bersikap uh, mereka ini uh, tidak hidup di zaman Nabi Musa. Tetapi kenapa Allah menyatakan ayat seperti mereka itu hidup di zaman Nabi Musa? Sebab tu dia katakan dan ketika kamu nak memberitahu kepada orang Yahudi, nak mengingatkan orang Yahudi untuk mereka kenang kembali bahawa mereka itu sebenarnya daripada keturunan nenek moyang mereka ada karakter macam mana, ada perangai macam mana. Sebab tu Allah mengatakan dan ketika kamu iaitu Bani Israel berkata, Wahai Musa, tengok tuan-tuan, satu ucapan yang tak sepatutnya mereka cakap kepada Nabi Musa. Mereka sebut nama. Dia kata, wahai Musa, sepatutnya Bani Israel, mereka perlulah menggunakan pangkat yang sesuai kepada Nabi Musa. Mungkin mereka boleh mengatakan, wahai pesuruh Allah. Tapi kenapa mereka kata, wahai Musa? Inilah cahatnya orang-orang Bani Israel ni dalam bahasa kita kuang hajar kita katakan ha jadi perangai mereka sedangkan mereka sepatutnya kata apa wahai rasul allah ha, tapi mereka sebut nama wahai musa lan ha kisah ada lan lan nasbiru lan nasbiru ala ta'amin wahidin mereka kata kami ni sampai bila-bilalah tak akan sabar dengan ta'amin makanan wahidin makanan yang sama je yang sejenis saja. inilah sikap Bani Isra'il. Mereka minta macam-macam. Sedangkan Allah bagi makanan yang istimewa tu, Allah sendiri yang cakap akan turunkan makanan al-manna was-salwa. Tetapi mereka tak syukur tak cukup dengan apa yang mereka dapat al-manna wa salwa sehingga kan ungkapan yang mereka gunakan tu ada perkataan lan nasbira lan tu maknanya menunjuk kepada muabbat menunjuk kepada macam mereka kata kami ni memang selama-lamanya tak boleh sabarlah kan ha, kalau dapat makanan yang sama je makanan yang sama tu makanan apa al-manna wa salwa inilah sikap nenek moyang orang-orang Yahudi yang ada di zaman Nabi Musa iaitu Bani Israel. Lepas tu apa lagi berlaku? Fad'u lana rabbaka. Mereka mengatakan, "Maka berdoalah kepada Rabb kamu." Bani Israel ni kalau kita perhalusi cara mereka bercakap dengan Musa ni, ya Allah, satu ungkapan yang memang memang teruk Bani Israel ni. Pertama kita kata apa? Panggil panggil Nabi Musa dengan panggilan nama lepas tu pula tak bersyukur dengan makanan yang Allah dah beri selama ni dapat manna wa salwa. Lepas tu pula mereka ni cara nak panggil Tuhan tu mereka kata mintalah kepada RobMu. Kenapa dia guna mu? sepatutnya mereka kena kata mintalah berdoalah kepada rob kita kepada rob kami kenapa dia cakap tuhan tuhan kamu rob kamu tu maknanya tuhan Musa kenapa dia kata maka berdoalah kepada tuhanmu kepada robmu kenapa mereka tak guna bahasa maka berdoalah kepada tuhan kami seolah-olah tuhan Musa tu bukan tuhan diorang Tuan-tuan, tengokkan bahasa Bani Israel. Jadi Allah Ta'ala turunkan kisah Nabi Musa ni dalam surat, dalam dalam rangkap, dalam dalam ungkapan seperti ini semasa Nabi berada di Madinah kerana ini adalah surah Al-Baqarah Nabi nak menunjukkan bahawa bagaimana orang Yahudi ni Bagaimana nenek moyang mereka, sikap mereka yang kurang ajar, kurang bersyukur dengan apa yang Allah bagi. Lepas tu pula, cara cakap Tuhan tu seolah-olah macam Tuhan Musa itu bukan Tuhan mereka. Mereka mengatakan, Yukhrijlana mimma tumbitul ardu. Mereka kata, Mintalah dekat Tuhan kau Musa untuk kami supaya dikeluarkan bagi kami sebahagian daripada apa yang tumbuh di bumi. Makanan ni dia adalah makanan yang berbeza yang mereka dapat pada almana wasalwa. Ha. Uh, makanan ni makanan yang dia bukan tumbuh, dia bukan boleh tumbuh di padang pasir. Sedangkan kita belajar pada minggu lepas, siri 32, mana wasalwa adalah makanan yang khususnya dia boleh hidup di padang pasir. Makanan tu dia boleh hidup, tumbuhan tu. Ha, uh, almana, kita kita sebut tentang almana tetapi mereka nak minta makanan lain makanan yang dia dia tumbuh di bumi tu seolah-olah mereka nak makanan yang bukan makanan yang di padang pasir seperti al-manna tadi bahkan ada para ulama mengatakan seolah-olah makanan di bumi itu sebab manna wa salwa Allah Taala nak turun jadi sekarang ni mereka nak makanan yang di bawah pula seolah-olah seperti itu apa dia makanan dia ada satu, dua, tiga, empat, lima. Kita baca ayat dia. Min Ini yang pertama. Min baquliha. Wa qithaiha. Wa Wa, wa nah, Mereka minta ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Mereka minta ada lima jenis makanan yang makanan tu tumbuh yang dia bukan tumbuh dekat padang pasir tu. Sebab makanan yang lima ni uh, dia bukan makanan yang ada di padang pasir. Seperti apa? Min baqliha. Baqliha ni uh, sayur-sayuran. Mana nak cari sayur-sayuran di padang pasir? Wa iha mentimun. Nak cari kat mana mentimun tu? Wa fumiha seperti bawang putih mereka minta wa adasiha ha, seperti kacang dal ini dia ada banyaklah pasal para ulama tapi kita ambil kepada pentafsiran yang di, yang diulas para ulama bahasa mudahnya inilah jenis yang mereka minta tu wa adasiha kan kacang dal lepas tu wa bafaliha dan bawang merah ah ha. Ada tak negara Arab di padang pasir makanan seperti ini sayur-sayur ada tak mentimun bawang putih kacang dal dan bawang merah. Nah, mereka minta lima jenis makanan ni yang makanan tu adalah makanan yang tidak boleh tumbuh di padang pasir. Apa yang berlaku setelah permintaan mereka ini kepada Nabi Musa? Okay. Sebab tu dalam ayat ni, ini ayat nombor 61 tuan-puan ya. Ayat ni dia bukan habis, dia belum habis lagi. Sebab tu dekat nota tu saya letakkan titik tiga ni. Maksudnya ada sambungannya lagi. Nah, selepas mereka minta tadi tu, apa lagi yang berlaku? Maka Allah Ta'ala ceritakan, ini sambungan ayat dia. Nabi Allah Musa memberikan reaksi balas. Qala Musa menjawab atas tabdilun alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair nabi musa kata adakah kamu semua ni nak tukarkan sesuatu yang kurang baik dengan meninggalkan yang lebih baik kenapa nabi musa kata meninggalkan yang lebih baik. Apa makanan yang lebih baik? Apa makanan yang lebih baik itu? Nah, makanan yang lebih baik itu adalah al-manna wasalwa. Itulah makanan terbaik yang Allah memberikan kepada Bani Israel. Tapi mereka ni macam tak bersyukur. Mereka nak sepatutnya bersyukur dapat makanan yang special. Tapi mereka jenis manusia yang kerana dia macam-macam. Ini nanti insya Allah kelas akan datang kita akan bincangkan, kita akan senaraikan semula apa perangai Bani Israel daripada daripada sejak mereka lintas lintas lautan tu sampailah kepada makanan kan Nabi Musa cakap tu korang korang tak nak makan ke mana salwa tu sedangkan makanan mana waswara itu kan yang lebih baik kenapa kami nak minta makanan yang makanan yang kurang baik lepas tu nabi Musa alaihi salatu wasalam dia mengatakan lagi dia kata ih misran fa inna lakum nabi Musa kata turunlah kamu ke Mesir kalau kita baca kat sini kita jumpa kata Mesir ah ha, lepas tu diterjemah ke bandar ke kota Kenapa Nabi Musa menggunakan bahasa Misra. Disebut Misra. Kenapa Nabi Musa tak guna Al-Balad ke uh, Qariyah ke Kenapa guna Misra. Tapi Misra dekat sini bukan Bumi Mesir. Sebab tu dalam nota tu Oh saya ada nota tambahan. Okey. Misra dekat sini. Tuan-tuan saya minta tuan-tuan buat catatan ya. Okey. Misra dalam ayat ini dia bukan merujuk kepada Mesir, bukan bumi Mesir tu, bukan. Kalau Mesir, kalau Mesir, Mesir dia ada dia ada dia tidak ada tanwin. Kalau Mesir dia tidak ada ron. Dia ada ro-ro saja. Dia akan bunyi sekejap. dia ada ni. Dia ada mim, sad, ra saja. Dia akan bunyi misra dia tidak ada tanwin. Kalau Mesir, kalau bumi Mesir, Mesir yang kita tahu, mau kata pergi Mesir, pergi Mesir, dalam Quran ada perkataan Mesir dalam Quran. Tapi dia tidak ada tanwin. Kalau mis, mim, son, ro, dia memang merujuk kepada bumi Mesir. Kalau tuan-tuan nak lihat. Di dalam Al-Quran perkataan Mesir ni Ada empat kali Allah sebut uh, Bumi Mesir ini di dalam Al-Quran ha, Saya minta tetangga perempuan uh, Buat catatan dia uh, Dalam surah apa disebut uh, Dengan uh, perkataan Mesir Bumi Mesir tu Allah sebut Dalam quran ada empat kali Diulang okay, Yang pertama tuan-tuan kena rujuk dalam surah Yusuf. Ha, dalam surah Yusuf, tu tak akan jumpa. Kejap, saya padam ni dulu ya. Kejap ya. Okay. Dalam surah Yusuf, sekejap. Saya ambil padam sekejap. Okay. Kejap ya. Okay. Allah. Oh, patutlah dia besar. Okey, patut dia jadi kecil kan? Allah Subhanahu maafkan saya. Ha, sepatutnya si Papa macam ni. Okey, misra ni. Jap. Okey. Uh, ayat dia pertama sekejap. Okey. Ayat yang uh, tempat pertama kita boleh tengok dalam surah Yusuf yang surah nombor 12, Kita cari ayat nombor 21. Ayat 21 kita akan jumpa perkataan musil ayat 21 surah Yusuf ni adalah ayat yang Allah sebut Nabi Allah Yusuf dijual. Dia diambil, dibeli oleh uh, oleh orang Mesir. Ini kisah Nabi Yusuf. Kemudian boleh tengok ayat nombor 99 dalam surah Yusuf. Surah Yusuf ya, eh, ayat 99. Ini kisah ketika mana kedatangan ibu dan ayah Nabi Allah Yusuf masuk ke dalam Mesir memang ada perkataan Misr ah dia tak ada tanwin dia hanya hanya ada huruf mim fa dengan ra okey Misr yang ketiga contoh boleh lihat dalam surah Zuhruf. zukhruf dalam surah Zuhruf surah nombor lima, ayat 51 dalam surah Zuhruf kalau masih ingat lagi kita pernah bincangkan surah Zuhruf ketika mana Firaun ya Firaun dia nak membanggakan diri dia dia telah dia telah dia telah bertanya soalan kepada kaum dia Firaun dia pernah bertanya soalan kepada kaum dia uh, tentang uh, kerajaan Musil ni siapa yang punya uh, jom, uh, kita kena tengok dalam surah az ayat nombor 51 okey kalau rakan-rakan tuan-tuan yang sempat uh, mencari ayat ni di dalam mana-mana aplikasi dengan terjemahan Saya seminta kongsikan dekat ruangan dekat ruangan chat ini Uh, kalau yang boleh uh, kongsikan di ruangan komen FB sangat dialu-alukan saya ucapkan jazakumullahu khairah yang berikutnya adalah dalam surah Yunus ya surah nombor 10 surah Yunus ni tengok ayat nombor 87 uh, cari ayat nombor 87 Total akan jumpa uh, nombor 87 dalam surah Yunus ayat nombor 87 uh, tu tak akan jumpa disebut perkataan misra ayat surah Yunus ayat 87 ni kita pernah belajar berkaitan dengan Allah memerintahkan nabi Allah nabi Allah Musa supaya dia buat masjid dia buat satu tempat dekat Mosir tu rumah-rumah yang dijadikan sebagai rumah ibadat. Ha, boleh rujuk dalam surah Yunus ayat no. 87. Ha. Wallahu ta'ala alam dapatan saya saya hanya jumpa empat kali saja. Ya pengulangan perkataan misra di dalam Quran yang merujuk kepada bumi Mesir. Tetapi ayat 61 Al-Baqarah ni dia bukan merujuk kepada bumi Mesir walaupun kita nampak macam bunyi bunyi Mesir lah, Misran sebab dia ada tanun dekat sini dia bukan merujuk kepada bunyi Mesir dekat sini diterjemahkan bandar ataupun kota ha, kenapa disebutkan disebutkan perkataan Misra Okey, kita kena ambil maklum terlebih dahulu ya uh, bahawasanya Misra di sini bukanlah bandar atau kota Negeri Yang diketahui lokasinya uh, Nabi Musa dia jawab Dia kata, okey Kalau kau nak cari sangat Kalau kau nak minta sangat Makanan yang kita sebut tadi kan Makanan tadi itu uh, Daripada min baqliha, wa wafumha wa, wa adath wa basaliha tadi tu kalau nak cari makanan itu kata Nabi Musa engkau sanggup tukar makanan yang lebih yang kurang elok, kurang baik kata Nabi Musa, kau orang pergilah kepada mana-mana bandar. Sebenarnya Misra ni dia merujuk kepada satu tempat yang tak diketahui lokasi dia. Nabi Musa kata ada, tapi kau carilah. Ha dekat Misra tu. Ha dekat tempat tapi tempat tu lokasi tu bandar tu memang tak diketahui. Nah, soalan Nabi Musa kata, kalau kau nak cari dalam bahasa kita lah, dalam bahasa kita, kalau mudahnya bahasa kita kata-kata, kata, kalau nak kalau nak cari sangat, pergi lah cari. Tentu kau jumpa kat tempat tu nanti. Nah, soalannya soalannya seperti seperti itu. Tapi tempat tu tidak diketahui di mana lokasinya. Kan? Jadi itu jawapan Nabi Allah Musa. Kemudian pula kenapa digunakan Misra? sebenarnya Bani Israel mereka tahu sejarah hidup mereka pernah berada di bumi Mesir. Tapi kita dah sebut ya bukan maksud Mesir. Bukan Nabi Musa kata ah, kamu patahlah balik pergilah semula ke Mesir tu. Tapi disebutkan Mesir ada persamaan nak mengingatkan mereka kembali bahawa ketika mereka di Mesir dulu, apa yang berlaku dekat mereka? Mereka hina, mereka menjadi orang bawahan, mereka menjadi hamba. Jadi ketika mana mereka banyak sangat kerenah, tak cukup dengan mana wasalwa, minta makanan-makanan tadi, maka Nabi Musa kata, kau pergilah Mesir tu. Mesir tu bukanlah Mesir yang dulu tu. Tapi mengingatkan mereka perkataan Mesir tu, membayangkan mereka bahawa mereka pernah menjadi Uh, uh, mereka pernah menjadi hamba pernah menjadi hina tapi mesti dekat sini merujuk kepada sesuatu tempat yang tidak diketahui di manakah kedudukan dia okay. kemudian uh, Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam uh, beliau menyambung lagi uh, seperti mana Allah sebutkan fa inna lakum ma sa'altum dia kata dekat sana nanti Kamu boleh dapati apa yang kamu minta Jadi tempat tu ada tak? Sudah pasti macam Kita dapati macam Kat mana? Dah korang nak sangat? Pergilah cari ke tempat tu Tempat tu kat mana? Tak diketahui tempat dia Kemudian Allah Ta'ala menutup Pada kisah Permintaan mereka ini Dengan beberapa celaan Allah mengatakan waduri bat alaihi lalu mereka itu ditimpa dengan kehinaan azillah Allah Taala nak balas sikap bani Israel ni kan sebelum ni nak nak tengok Allah lah secara hakiki kan lepas tu pula lepas tu pula dengan kerenah ni pula sebab tu Nabi Musa ni tu teman nanti kita Allah nanti dekat penghujung kisah ke nanti tanpa satu masa kita kena ulang balik kerana kita kena senaraikan kerana kerana uh, Bani Israel jadi nabi Allah mengatakan mereka ditimpa kehinaan kemereka walmaskanatu mereka ditimpa dengan kemiskinan wabao begadab minallah bahkan mereka kembali mendapat kemurkaan Allah. Allah cerita mereka mendapat kemurkaan dari Allah tiga perkara yang Allah timpakan kepada nenek moyang orang Yahudi yang berada pada zaman Nabi Musa. Jadi agak-agak tuan-tuan apa apa reaksi orang Yahudi dekat dekat Madinah setelah mereka tahu asal usul nenek moyang mereka ni macam mana kerenah dia Bani Israel macam mana kerenah dia kan ditipu keinginan kemiskinan kemurkaan dari Allah sampailah ke hari ini orang-orang Yahudi kan sub satu dunia sebenarnya mengutuk mereka sebab mereka hina kan mereka ditimpa dengan kemiskinan tidak ada tempat tinggal merata-rata mereka pergi yang mereka duduk kat Palestin tu itu adalah bumi yang dirampas. Kenapa jadi sampai macam tu? Kan? Kenapa tidak ada negara bagi bagi orang Israel? Kan? Kalau mengiktiraf negara tu ah negara-negara yang negara-negara yang teruklah. Kan? Kenapa? Sebab daripada kisah mereka di zaman Nabi Musa pun dah kita mendapati tentang perangai yang buruk yang mereka lakukan kepada kepada Allah, kepada Nabi Musa. Tadi kan kita sebut awal-awal kan panggil nama Kuang Hajar kan. Lepas tu panggil pula Allah tu seolah-olah bukan macam Tuhan mereka kan kata Tuhan Musa sedangkan Allah tu Tuhan mereka. Kan? Kenapa tak nak mengaku je Tuhan kamu? Ah, kerana Bani Israel terlalu terlalu banyak. Kemudian penutup kepada ayat 61 ini Allah menyebutkan ini Allah menyebutkan tentang uh, kesimpulan uh, tentang Bani Israel ini apa yang mereka telah lakukan. Kita kena ingat ya ayat 61 ni dia bukan ayat yang dia adalah ayat menceritakan semula ya kisah Bani Israel waktu zaman Nabi Musa kepada orang-orang Yahudi yang ada dekat Madinah. Ah, ha, lepas tu bukan sekadar kisah Nabi, bukan bukan sekadar Bani Israel zaman Nabi Musa saja. Ha, tetapi kan kita fahamkan, uh, ha, Bani Israel dia ada banyak bash. Ha, selepas zaman Nabi Musa, nanti masuk zaman apa? Zaman Nabi Sulaiman, zaman Nabi Daud, ada zaman Nabi Allah Zakaria, Nabi Allah Yahya. Ha, kita kena faham dekat situ. Tetapi yang mula-mula tadi Allah Ta'ala ulang semula kisah Bani Israel nenek moyang orang Yahudi yang dulu zaman Nabi Musa. Ha, tapi pada penutup ayat 61 ni Allah menceritakan keseluruhan dia. Bani Israel itu. Jadi Allah kata ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَتِ اللَّهِ وَيَقَتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ dzalik بِمَا asaw wa يَعْتَدُونَ Yang demikian itu nah, ya demikian itu kenapa nilah mereka dapat apa zillatu mereka ditimpa walmaskanatu mereka dapat waba'u bighadabin minalloh mereka mendapat kemurkaan dari Allah tiga perkara tersebut Allah kata apa disebabkan mereka mereka ni siapa bani Israel dulu-dulu dulu, dulu, dulu uh, zaman dulu tu kan maknanya sebelum zaman Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam nenek moyang orang Yahudi ni sampai naik ke zaman Nabi Musa tu mereka ni pernah mengingkari ayat-ayat Allah. Uh, hatta zaman Nabi Musa pun kan mereka tahu mukjizat-mukjizat uh, kan. Kemudian pula mereka membunuh para nabi. Uh, kalau kita baca ayat ni membunuh para nabi Adakah Bani Israel di zaman Musa mereka pernah membusuk, membunuh Nabi Musa? Sudah pasti kita tahu tak pun Nabi Musa bukan mati dibunuh oleh Bani Israel. Nabi Harun tidak dibunuh oleh Bani Israel kan? Tapi kenapa Allah cerita mereka membunuh? Sebab tu saya kata tadi pada peringkat awal. Ayat ini adalah ayat yang Allah nak menceritakan semula latar belakang karena nenek moyang orang Yahudi. Ha, dia gabungkan sekali dengan kisah Bani Israel yang ada juga selepas pada zaman Nabi Allah Musa. Kemudian Allah mengatakan ujungnya Allah kata zalika bima asaw wa kanu ya'tadu yang demikian itu kata kata Allah disebabkan mereka mendahaka dan mereka pula sentiasa melampaui batas. Ini adalah karakter Bani Israel, nenek moyang orang-orang Yahudi yang terdahulu. Okay. kita dah dapat maklumat tentang uh, carta alih ni. Jadi habislah maklumat tentang uh, perbagai jenis makanan. Uh, ayat Quran sebenarnya tak cerita panjang lebar pun sebenarnya tuan, -tuan ya. Kisah macam mana orang Yahudi makan baquliha, apa yang mereka buat dengan iha, mereka nak timun tu untuk apa? Nak buat laksa ke, nak buat timun, ha, nak buat jeruk ke, tak ada. Al-Quran bahkan hadis Nabi tidak memperincikan apa yang mereka buat. Tapi kalau kita baca pada ayat ni menunjukkan bahawa makanan itu tidak ditemui lah sebab tak dicerita. Adakah makanan tu mereka jumpa? Adakah mereka pergi misra yang Nabi Musa sebutkan itu? Wallahu ta'ala alam. Tapi ceritanya memang tamat pada surah Al-Baqarah ayat nombor 61 Kisah mereka meminta Perbagai makanan Kemudian apa Peristiwa yang berlaku berikutnya Pada Bani Israel nah, Kita perlu merujuk kepada Nota siri Yang tertera siri 33 Okey tuan-tuan ada tak Nota siri 33 Boleh tuan-tuan Berikan maklum balas Ada tak ada terima Boleh dengar suara saya? Datanglah perempuan Ya ada terima Ada diterima Alhamdulillah Puan ambil dekat mana tu? Nota tu Terima di mana? Uh, dalam link Instagram uh, Eh? Dalam link Instagram? Eh sorry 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 uh, Telegram Sorry Oh, minta maaf oh, yeah, okay, <laughs> betul. Kejut saya pasal kita Akademi Tadabur belum lagi buat telegram. InsyaAllah. Terima kasih Puan mengingatkan saya supaya memperbanyakkan uh, media dia. Okey, betul. Ada dalam telegram. Okey. Moga-moga nota-nota yang lain pun tuan-tuan dan perempuan perolehi. Ya, nanti boleh print, susun elok-elok insyaAllah. Nanti saya akan gabungkan. Nanti saya akan bagi keseluruhan daripada siri satu sampai pada penghujung lah. Nanti saya akan bagi keseluruhan nota daripada siri awal kepada siri hujung. Okey. Setakat ni tetenda perempuan uh, boleh uh, ikuti uh, pengisian kita malam ni dengan baik. Uh, ada apa-apa persoalan yang ingin diajukan ataupun kalau tuan-tuan ada per, uh, ada uh, maklumat yang boleh dikongsikan, saya sangat mengalu-alukan tuan-tuan dan perempuan untuk berkongsi maklumat tentang kisah Bani Israel ini. Okay. Kalau tuan-tuan nak tahu apakah rujukan utama yang saya gunakan untuk melihat kronologi ini, saya merujuk kepada kajian yang dibuat oleh Dr. Salah Abdul Fatah Al-Khalidi. Beliau baru meninggal uh, pada hari semalam Jumaat eh, mati pada hari Jumaat syasolah ramai anak-anak murid beliau uh, di Malaysia ni sangat ramai ya uh, ulama Jordan memang hidupnya dihabiskan dengan mengkaji al-Quranul Karim banyak tulisan beliau kalau terten ikuti uh, kelas setiap Isnin malam lepas Isyak seperti seperti waktu seperti ini Uh, minggu yang pertama dengan minggu ketiga, uh, minggu depan tu uh, kita akan kita akan bincang tentang fakta-fakta uh, di sebalik kisah para nabi lah. Memang merujuk kepada uh, kajian yang dibuat oleh Salah Abdul Fatah Al Khalidi, uh, rahimahullah. Kita doakan beliau? Semoga Allah mengampuni uh, beliau, uh, memberikan keafiatan keselamatan Allah. Allah menempatkan beliau di kalangan orang-orang yang salih. Ya, yeah, di atas nama beliau. Okey, ada apa-apa pertanyaan daripada pihak tuan-tuan boleh saya teruskan dengan uh, situasi yang berikutnya? Boleh? Boleh, silakan soalan. Okey kita teruskan dengan situasi yang berikutnya. Okey, kalau tengok pada nota tu yang yang kita akan bincangkan yang dalam kotak merah tu. Uh, kalau yang tadi alhamdulillah kita dah selesai yang ini. Uh, kita dah selesai Bani Israel meminta diberikan pelbagai jenis makanan. Yang tadi kita dah bincang alhamdulillah. Uh, jadi kita nak sambung apa lagi yang berlaku kat Bani Israel ni? ada satu kisah berlakunya pembunuhan di kalangan Bani Israel. Maka diajukan kes tersebut kepada Nabi Musa. Siapa yang membunuh Bani Israel itu? Siapa yang membunuh orang ini? Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa supaya menyuruh Bani Israel ini menyembelih seekor lembu betina. Kisah ini ia berada pada ayat 68 hingga ayat 73 dalam suratul Baqarah. Kisah inilah sebenar-benarnya yang menjadi kepada nama surah al-Baqarah. Ya. Kalau ditanya dari manakah asal usul al-Baqarah ini, lembu betina itu menjadi nama dalam suratul Baqarah maka akan dirujuk dalam kisah ini. Ayat 68 hingga ayat nombor 73 kisah Al-Baqarah, lembu betina. Jadi ini adalah sambungan situasi yang dihadapi oleh Nabi Musa. Panjang lagi ni Bani Israel ni. Kita belum cerita yang mereka kena masuk Palestin. Nanti kita akan cerita kemudian nanti. Sebab tu kena ikut setiap setiap minggu. Istiqamah ikut. Kalau tak sempat nak ikut secara langsung, boleh ikuti melalui rakaman ada di FB Academy Tadabbur Malaysia. Okey, kita rujuk cerita ni. Okey, dalam nota, Kai telah nyatakan kisah ini hanya berada pada surah Al-Baqarah saja. Ya, juzuk yang pertama, ayat 67 dan sampai ayat ayat 67 sampai 73 ataupun 68, bolehlah 68 sampai ayat nombor 73. Nah, dalam Quran, ayat ni berada muka surat sepuluh sehingga muka surat yang ke sebelas. Okey. Kita lihat. Uh, intipati ayat enam puluh lapan sehingga ayat nombor tujuh puluh tiga. Okey. Kita tengok ayat dia. Okay. Ini isi kandungan dia. Ini sinopsis lah bagi ayat-ayat tersebut. Okey sinopsis yang pertama okey mula-mula akan berlaku tiga pertanyaan Bani Israel kepada Nabi Musa tiga pertanyaan ini muncul setelah Nabi Musa memerintahkan mereka mencari seekor lembu betina tetapi mereka bertanya tiga soalan tentang lembu betina itu ini berada pada ayat 68 sampai 71. Kemudian barulah Allah Ta'ala datangkan kisah tuduh-menuduh tentang siapa yang membunuh seorang daripada Bani Israel pada ayat 72. Lepas tu barulah Allah sebut penutup cerita ini orang yang telah dibunuh tadi dihidupkan semula. Uh, dihidupkan semula oleh Allah dengan dipukul. Dipukul mana-mana bahagian lembu betina yang telah disembelih maka mana-mana anggota badan lembu betina itu perlu dipukul kepada si mati itu maka si mati itu nanti Allah hidupkan balik dan dia memberikan jawapan siapa yang bunuh dia sebenarnya. Okay, ini adalah sinopsis ringkas bagi ayat-ayat tersebut. Okay. Kalau kita pergi kepada uh, lebih terperinci. Okay. Saya masuk terus kepada intipati ayat dia. Okay. Nampak dekat sini ada soalan satu, soalan dua dan soalan tiga. Okay ini cerita dia. Allah perintah kepada Nabi Allah Musa, ya, Allah perintah supaya mereka menyembelih seekor lembu betina. Okey. Lepas tu Bani Israel telah memperolok-olokkan perintah Nabi Allah Musa, perintah Allah tu. Akhirnya mereka bertanyalah kepada Musa tentang umur lembu betina itu. Mereka tanya tentang umur dulu. Lepas dapat jawapan, mereka tak nak bertindak menyembelih lembu tu. Mereka tanya pula tentang apa warna lembu itu. Itu soalan yang kedua. Selepas mereka mendapat jawapan warna lembu tu mereka tidak cepat-cepat mengambil tindakan sembelih lembu tu. Mereka bertanya pula tentang lembu tu digunakan untuk apa? Soalan nombor tiga. Akhirnya, mereka mendapat jawapan. Akhirnya, mereka sembelihlah lembu tadi tu. Lalu hiduplah orang yang mati itu memberikan jawapan siapa yang bunuh dia. Dekat sini, kita dapati karenah Bani Israel kan? Sepatutnya, sepatutnya dia dah pukul lembu tu setelah Allah perintah cari lembu tu. Sepatutnya tak ada ni. Sepatutnya tak ada benda ni sepatutnya tak ada soalan satu, sepatutnya tak ada soalan dua, sepatutnya tak ada soalan tiga. Sepatutnya lepas dia dapat perintah ni, sembilan lembu tu pergi cari terus lah. Terus dapatkan lembu, mana-mana lembu betina sebelah pukul dapat jawapan dia. Tapi kenapa perlu bertanya soalan satu, soalan dua, soalan tiga? Inilah sikap karena Bani Israel yang tidak mahu bertindak dengan segera kan anggap anggap tugasan mereka kena cari lembu tu macam main-main je ha, nampak tak tiga perkara ni soalan ni yang kita akan bincangkan dalam uh, situasi yang dihadapi oleh Nabi Musa agak-agak tuan-tuan macam mana tuan-tuan hadapi tuan-tuan boleh layan kalau kita jadi tempat Nabi duduk, kedudukan tempat Nabi Musa, macam mana nak layan karenah Bani Israel? Dan sebenarnya, Nabi Musa dah minta cari mana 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 je lembut betina. Tak kisahlah warna dia apa ke, apa tugas dia ke, umur dia tak kisah. Tapi Bani Israel ni, Allah menunjukkan kepada kita degil dia. Ha? Dep Dapat daripada yang Allah sebut dalam suratul Al-Baqarah. Okey, jelas tuan-tuan tentang cerita ni. Sebab cerita ni, kebanyakan kita semua pernah dengar dan semua pernah belajar. Tapi sebelum kita masuk kepada uh, perincian cerita tersebut, tuan-tuan uh, cuba perhatikan baik-baik eh, uh, sinopsis cerita ni. Okey. Kenapa, uh, mungkin tuan-tuan boleh berkongsi jawapan. Kenapa Allah Papa Parkan dulu tiga pertanyaan Bani Israel. Lepas tu baru Allah bawa cerita kisah pembunuhan. Baru Allah bawa kisah menghidupkan orang mati. Kenapa tak bawa dulu kisah ni? Kalau kita ikut susunan dia kan, sepatutnya sepatutnya adalah kes dulu kes apa berlaku tuduh menuduh nak cari siapa berlaku kes tuduh menuduh tentang seseorang telah dibunuh sepatutnya ni nombor satu ha, ini baru nombor dua tetap baru ini adalah nombor tiga kalau kita susunlah mesti ada kes dulu ha, sepatutnya mesti ada kes tuduh menuduh, membunuh barulah barulah cari jalan barulah buat siasatan Siasatannya adalah melalui di sebelah seekor lembu betina tapi kenapa Allah letak kisah Bani Israil bertanya ni sampai ayatnya banyak 68 sampai 71 baru Allah cerita insiden sebenarnya apa Kisahnya apa ni siapa boleh berkongsi kepada kita semua apakah hikmah di sebalik susunan ayat seperti ini Tertanyalah setiap soalan yang saya kemukakan. siapa boleh berkongsi jawapan? Silakan, tuan-tuan perempuan, ada tahu jawapan dia tak? Saya kata dekat FB, ada tak yang memberikan soalan dia? Okay boleh siapa boleh kongsikan ada siapa boleh kongsikan okey hikmahnya macam ni kenapa Allah taala letak kes ini setelah tiga pertanyaan Bani Israel kata para ulama kenapa Allah susun macam tu sebenarnya Allah taala nak kita tengok kita belajar tentang sikap Bani Israel. Isu utamanya sebenarnya adalah nak di, yang nak dikaitkan adalah sikap Bani Israel itu terhadap perintah Allah. Seolah-olah isu pembunuhan tu dia menjadi isu yang kedua. Sebenarnya isu, isu sebenarnya pembunuhan nak cari seekor lembu betina tu sebab isu berlaku kes bunuh lah, betul tak? Tetapi dari sudut susunan ayat ni, kes bunuh ni, dia jadi isu yang terpencil dah. Tetapi yang isu yang nak diutarakan, yang nak dikemukakan, yang kita nak tengok sudut pandang yang lebih utama bukan isu pada membunuh tu. Tapi pada isu bagaimana cara tindakan mereka menyelesaikan isu bunuh tu. Ha, nah, maksudnya sikap Bani Israel tu terhadap perintah Allah nak menyelesaikan kes bunuh itu. Sebab itu Allah Ta'ala susun dulu tiga pertanyaan Bani Israel. Baru Allah sebut kes sebenar kenapa lembu betina itu perlu dicari. Ha, maknanya nak utamakan pada kita nak nampakkan, tengok tu karena Bani Israel. Ha, sebab itu kes ini, kes pembunuhan ni Allah letak di dalam suratul Al-Baqarah. Ingat Al-Baqarah, surah yang paling panjang, surah yang paling lama diturunkan ketika Nabi berada di Madinah. Dan di Madinah itulah Nabi menghadapi karena karena ia ya orang Yahudi. Jadi kerana orang Yahudi di zaman Nabi tu boleh dipelajari boleh di boleh dijadikan sepadan dengan Allah cerita bagaimana kerana nenek moyang orang Yahudi yang ada di zaman Nabi Allah Musa kan Nabi menghadapi kerana siapa kerana orang Yahudi Bani Qurayzah Bani Qainuqa Bani Nadir akhirnya mereka dihalau keluar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Mereka mempunyai persamaan karakter macam karakter nenek moyang mereka. Jadi itulah di antara hikmah kenapa di dahulukan penyusunan ayat tentang karakter Bani Israel ini. Yang kedua persoalannya akan ke yang kedua adalah Kenapa tidak dicari haiwan lain? Kenapa perlu cari kenapa perlu sebelah seekor lembu betina? Kenapa tak cari kambing ke? Kenapa tak cari unta ke? Kenapa perlu dipilih lembu betina? Ada sesiapa yang perlu, ada sesiapa yang boleh uh, berkongsi jawapan hikmah dia? Mungkin tuan-tuan pernah baca, mungkin tuan-tuan pernah ikuti kelas-kelas Tadabur, kisah Nabi Allah Musa. Mungkin tuan-tuan boleh kongsikan. Ha, silakan tuan-tuan dan perempuan. Ha, boleh tuan-tuan kongsikan. Ada tak? Boleh cuba tuan-tuan dan perempuan tidak ada istilah salah ataupun benar ya. Ha, kita nak tengok sejauh mana. Silakan puan. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam um, warahmatullahi uh, Ya. Mungkin uh, apa ni dikaitkan dengan uh, Nabi Musa selamatkan mereka semua daripada Firaun. Lepas hmm. tu kan masa nak nak ke bukit to to Ah, nak Kursi sebut pun tak ya. Kan bisa Nabi Musa naik nak jumpa Allah Subhanahu Wa So apa ni kaum Bani Israel di bawah tu telah dipesongkan oleh seorang lelaki bernama uh, Sab Samiri. Asamirin untuk menyembah anak lembu. Oh, patut anak lembu. Okey, jazakillah. Ada, ada kaitan ke? Mungkin. Okey. Okey, uh, Puan no, eh. Ya. Yeah. Okey. Sama jawapan yang diberikan oleh sahabat kita di ruangan chat ini berkaitan dengan anak patung ke ustaz anak lembu. Oh ya. Yeah. Jawapan tadi memang uh, tepat seperti mana yang diulas oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili dalam Tafsir Al-Munir Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah ketika mana beliau menjelaskan kenapa perlu perlu apa menyembelih lembu betina itu kerana Allah Taala nak menunjukkan kepada Bani Israel bahawasanya lembu ni bukanlah tuhan. kenapa lembu tu disembelih pula? Kalau dia tuhan kan dia ada kaitan dengan penyembahan al-ejel kan kita belajar sebelum ni kisah anak lembu kisah patung anak lembu yang direka cipta oleh as-samiri jadi kalau sesiapa yang pernah mengikuti kelas penamaan surah kita telah jelaskan oh kenapa surah ni al-baqarah surah pertama pula tu apa kaitan Al-Baqarah. Ha, jadi kalau kita boleh belajar maklumat ini, seolah-olah Allah nak bagi tahu kepada kita, Al-Baqarah itu ada kaitan dengan sikap Bani Israel. Apa perkaitan Al-Baqarah tu pula dengan Al-Fatihah? Dalam surat Al-Fatihah, kita ada berdoa kepada Allah supaya kita ini tidak jadi seperti golongan al-maghdubi alaihim maka al-maghdub alaihim golongan yang dimurkai dalam surah al-fatihah itu itulah orang-orang yahudi maka kisah mereka dipaparkan pada surah al-baqarah dan al-baqarah ini surah yang turun di Ma, di Madinatul Al Al Itu sedikit sebanyak berkaitan dia. Okay. Kita teruskan dengan ayat nombor uh, 67. Uh, ayat nombor 67 ini adanya perintah supaya menyembelih seekor lembu. Ayat 67 ni Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan okey dalam dalam sesi ni tuan-tuan ya uh, saya tidaklah akan mengulas uh, menggunakan kaedah yang tahlili, kaedah terperinci uh, ataupun kita nak memperhalusi setiap perkataan baik perkataan kerana sebenarnya kisah-kisah ini Uh, kita uh, telah disampaikan oleh al-Fadhil uh, Ustaz Afwan Mansur. Kalau tuan, -tuan mengikuti kelas-kelas anjuran Akademi Tadabbur Malaysia setiap hari Khamis ya malam Jumaat. Selepas Isyak seperti waktu ini bila suku bermula uh, tugasan untuk membentangkan kisah-kisah yang bukan kisah para nabi seperti kisah Bani Israel ini digalas oleh al fadil Ustaz Afwan. Ha, sebenarnya kisah lembu ini telah diulas panjang lebar oleh Ustaz Afwan. Tapi kisah tu dah lepaslah telah di telah di uh, telah diperbincangkan sebelum ni. Jadi kalau tuan-tuan nak melihat rakaman ada di uh, FB page uh, Tad Academy Tadabbur Malaysia. Cuma saya mohon maaf saya tak dapat nak kongsikan Uh, Pad link dia uh, Minggu yang keberapa Tapi ada di bincangkan Jadi untuk slot saya Saya cuma nak memaparkan uh, Secara ringkas sahaja Apa sebenarnya Yang berlaku Kepada Bani Israel Apa yang Nabi Musa hadapi Sebab kita uh, Objektif utama kita sebenarnya Kita nak tahu dulu cerita Macam mana perjalanan kisah Nabi Musa tu daripada mula dia lahir kita dah cerita sampai lah nanti kepada kematian Nabi Musa. Lepas dah lalu kisah tersebut, saya akan buat pusingan kedua. Pusingan kedua tu kita akan mula memperhalusi setiap situasi. Masa tu kita akan masuk tanda mur ayat. Satu persatu, satu persatu. Per Cuma pusingan kedua tu dia bergantung uh, kepada perancangan lah. Dia bergantung kepada Uh, waktu bergantung kepada uh, selibus yang sedang diaturkan lah. Uh, jadi tapi untuk kita tahu kita mengetahui kronologi ni pun dah satu satu rahmat yang besar bagi Allah sebab kita boleh tahu kisah Nabi Musa secara keseluruhan. Sebab tu tuan-tuan kena kuat semangat belajar. Uh, sebab cerita dia panjang. Kan ni dah masuk seri 33 dah. Ah uh, kisah saya seperti mana saya cakap kepada tuan-tuan sebelum ini, kita sasarkan kisah Nabi Musa ni dia akan tamat seminggu atau dua minggu sebelum masuknya bulan Ramadan insyaAllah baik ayat 67 ni kalau tuan-tuan ada catali ni tuan-tuan tulis dekat sini dekat catali ni tuan-tuan tulis dekat sini lah ni ayat 67 ni ayat nombor 60 67 Ha, dekat sini, catali ni kan saya tak letakkan nombor ayat jadi tak boleh letakkan nombor ayat dekat situ. Kalau sebab perin nanti dah perin letakkan nombor ayat untuk lebih mudah um, apa mudah uh, mudah untuk rujukan. Okay kita baca 67 dia. Saya tak baca ayat secara panjang lebar, kita cuma sebut isi penting. Okay ayat 67 ni kalau kita perhatikan uh, Nabi Musa dia pernah kata kepada kaum dia dia kata apa? Sesungguhnya Allah menyuruh supaya kamu menyembelih seekor lembu betina. adik ha, dekat sini kita kata kisah lembu betina tu perkataan baqaratan. Seekor lembu betina. Nabi Musa dia cakap, dia suruh bukan idea itu datang dari Nabi Musa. Idea menyembelih seekor lembu ni Bukan idea Nabi Musa, tapi itu adalah idea dari siapa? Itu adalah wahyu kan? Sebab tu Nabi Musa kata, Inna Allah. Tengok ada perkataan Allah. Nabi Musa dia cakap dekat kaum dia, Bani Israel, Allah. Nah, bukan sekadar sebut Allah, dia sebut Inna lagi. Dia menegaskan, dia kata sesungguhnya Allah menyuruh kamu Nabi Musa tak cakap oh aku ada solusi dia. Ha, nak cari siapa yang membunuh, siapa pembunuh sebenar, aku ada idea. Apa kata kamu pergi cari seekor lembu betina? Ha, kalau Nabi Musa berkata, mungkin mungkin orang boleh, orang boleh pertikaikan. Tetapi Nabi Musa ni rasul. Dia dapat perintah dari Allah. Dia sampaikanlah. Sebab tu dia kata sebenarnya Allah menyuruh kamu menyembelih seekor lembu bertina. Tapi apa jawapan Bani Israel? Apa reaksi Bani Israel? Ha, jadi dekat kotak yang catat Ali ni, tuan-tuan tulis dekat sini. Bani Israel anggap perintah tu sebagai ejekan. Ha, ini pun ayat 97. Ha, tulis dekat dalam kotak catat Ali tu. Ini pun ayat 97. Ini ayat 97. Eh, ayat 97 maafkan saya. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Saya tersalah. Maafkan saya. Ayat 76. Okey ayat 76. Okey ayat 76. Ah uh, ini ayat uh, tulis dekat dalam catatan ali tu ya. Ah uh, 76. Ini pun ayat nombor 76. Ah uh, senang mudah nanti nak nak nak, nak uh, uh, untuk rujukan. Baik. Apa jawapan Bani Israel? Mereka kata apa? Qalu atattakhizuna khudwa. Dia kata, yeah. Bani Israel jawab apa? Adakah engkau nak jadikan kami ni sebagai permainan? Bani Israel dia kata apa? Musa, kau nak main-mainkan kami ke Musa? Dia kata. <tosuh> Sebab apa? Bayangkan. Kes isu utama adalah nak cari pembunuh nak cari kes, nak selesaikan kes pembunuhan. Apa perkaitan nak kena sebelah seekor lembu Kalau kita duduk di zaman Nabi Musa, agak-agak kita akan kata apa. Kan? Tapi ni Allah cerita pada kita macam ada kerenah dia. Kan Nabi Musa cakap, Allah yang suruh. Kan? Jadi kalau Allah suruh, sepatutnya kita apa? tak perlu cakap banyak sami'na wa ata'na dengar dan buat tapi mereka ni menganggap suruhan yang Nabi Musa buat ni dia ingat Nabi Musa ni nak main-mainkan dia orang lalu Nabi Musa pun dia dia pun kata apa Nabi Musa pun kata a'udzubillahi an aquna minal jahil Nabi Musa terus minta lindung kepada Allah daripada menjadi salah seorang daripada golongan orang-orang yang jahil kan, tuan-tuan tengok kan betapa beratnya Nabi Musa ni menghadapkan menghadapi kerana Bani Israel daripada satu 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 sampai kepada kes ini kan ini perintah Allah bukan perintah Musa tapi mereka ingat Musa ni nak main-mainkan dia sedangkan mereka ni sepatutnya dengarlah cakap Musa kalau Musa kata eh eh lah tak perlu nak petikkan sebab apa sebab Musa ni adalah utusan Allah Bani Israel dah nampak dah mukjizat yang ada pada Musa yang boleh kalahkan yang boleh belah lautnya belah batunya faham kan tuan-tuan lawan Ali sihir Bani, Bani Bani apa apa uh, Firaun Takkanlah mereka tak percaya lagi Musa ni adalah pesuruh Allah. Tapi inilah yang Allah nak paparkan kepada kita. Sikap Bani Israel. Okay, kemudian apa yang berlaku lagi? Ha, inilah soalan pertama yang mereka bertanya kepada Nabi Musa. Sepatutnya mereka tak perlu tanya sebab mula-mula kan Nabi Musa kata sembelihnya seekor lembu betina. Ada tak Nabi Musa cakap lembu betina tu umur dia apa? Tak ada. Ada tak Nabi Musa kata uh, lembu betina ni? dia digunakan untuk apa? Tak ada. Ada tak Nabi Musa ceritakan lembu betina tu warna dia sekian-sekian? Ada tak? Tak ada. Eh. Sepatutnya apa? Mereka cari yang lembu tu. Kan? Tetapi inilah yang Allah nak kita belajar tentang kerana orang Yahudi ni nenek moyang orang Yahudi Bani Israel ni. Mereka buat apa? Maka Allah Ta'ala ceritakan. Mereka bertanya soalan yang pertama. Mereka tanya tentang umur lembu tu. Mereka kata, Qalu du'u lana rabbaka lana mahi. Okay, mereka berkata, ah, Berdo'alah kepada Tuhanmu. Ha, ini kita jumpa lagi sekali lagi. Kita jumpa bahasa yang sangat teruk orang-orang Bani Israel sampai seolah-olah dia kata doalah kepada Tuhan kamu. Kenapa tak kata berdoalah kepada Tuhan kita Musa? Kan lebih manis, lebih beradab. Kan seolah-olah Tuhan Musa tu bukan Tuhan mereka. Ha, mereka minta supaya Musa doalah kepada Tuhan engkau tanyalah kepada Tuhan engkau ah ha, supaya diterangkan kepada kami lembu betina tu apa sifat dia apa ciri dia ha, sebenarnya mereka tak perlu tanya pun ayat 68 ni sebab dah tadi Nabi Musa dia tak cakap pun lembu betina mana ambil lembu betina mana muda ke tua ke digunakan untuk pengangkutan ke bertani ke tapi inilah sikap Bani Israilnya kan tidak bertindak dengan cepat dan sebagainya okay, jadi Nabi Musa pun dia pun jawab setelah Allah bagi tahulah tengok ya cara Nabi Musa memberi jawapan bukan jawapan tu dari dia Tengok. Tengok ayat ni. Dia kata apa? Innahu yaqulu innaha baqaratun. Dia kata, sesungguhnya yaqulu. Yaqulu tu Allah yang berkata. Jadi Musa kata, sesungguhnya Allah berfirman. Ha, yaqulu tu Allah berfirman. Nabi Musa, dia jawab. Dia kata, okay, lembu tu Allah berkata. Ha, lembu tu adalah lafaridun dia seekor lembu yang tidak terlalu tua wala bikrun wala bikrun dia juga tidak terlalu muda maknanya lembu tu apa tak tua umurnya tak muda tapi yang perlu dicari apa awanum baina zalika tetapi umurnya pertengahan di antara tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda dia adalah pertengahan pertengahan fa'alul ma'tu marud maka kerjakanlah apa yang telah diperintahkan kepada kamu okey faham tak cerita ni ha. kalau ikutkan kali pertama perintah tersebut tak susah mereka boleh dapat cepat lembu betina tu sebab Allah Ta'ala tidak memberikan spesifik lembu tu umurnya kita kita jelas tadi Okey. kali kedua Nabi Allah Musa minta mereka cepat ambil tindakan cari lembu tu yang dia tidak terlalu tua tidak terlalu muda tapi sedang-sedang umur dia adakah Bani Israel pada kali kedua ni setelah mereka jawapan mereka pergi cari lembu tu kan mereka mereka sepatutnya mereka cari lah okay, cepat cari lembu cari lembu yang umur dia taklah terlalu muda taklah terlalu tua kena tanyalah kepada uh, penggembala lembu umurnya berapa tetapi mereka buat apa tuan-tuan mereka tanya pula tentang warna lembu tu tuan boleh sabar ke ada kerenah manusia seperti ini? Ha. Maknanya, kalau dia tak ada dengar cakap kita, tak apa lagi. Ini tak nak dengar cakap Allah, perintah Allah. Mereka juga tidak mendengar mengabaikan perintah Rasul. Nabi Musa. Lepas tu mereka tanya pula tentang warna lembu tu. Qalu du'ulana rabbaka yubayyillana malau muha eki okay. mereka tanya pula berdoa lah kepada rob kamu untuk kami supaya dia menjelaskan kepada kami apa warna dia ah ha, cubalah tanya tuhan kau Musa lembu tu warna dia apa ha, tentang umum mereka dah tahu ha, tentang warna-warna nabi Musa pun jawablah setelah Allah memberikan wahyu Nabi Musa mengatakan innaha baqaratun safra'un faqi'u launuha tasurru nazirin. Nabi Musa kata lembu tu dia lembu yang warnanya kuning. Kuning macam seperti warna kuning keemasan. Kan? Kuning tua warnanya lagi menyenangkan hati orang melihatnya. Nabi Musa kata, dia warna kuning kuning tu kata para ulama ulasannya kuning yang memang tak ada campur dengan warna-warna lain kuning dia kan warna kuning tu dia kuning yang kalau kau orang tengok warna dia kau orang suka tengok warna kuning pada lembu ha dia makin lama makin payah kan mula-mula tadi dah senang dah kan tapi apabila karenah mereka ini lagi memayah mayahkan kan lagi Allah payah jadi mereka cari lembu yang warna kuning. Ada ke lembu yang warna kuning? Lepas tu warna kuning tu pula kuning yang kalau kamu tengok warna kuning tu kamu suka pada lembu. Suka kamu matikan lembu tu. Adakah mereka pergi cari lembu berwarna kuning itu? Bani Israel masih lagi nak bertanya pada soalan yang berikutnya. Okey. Mereka tanya pada Nabi Musa. Sebab tadi kan kuning kan? Nak cari lembu warna kuning kan? Mereka bertanya apa kepada Nabi Musa? Mereka mengatakan, berdoalah kepada Tuhanmu untuk kami Musa. Supaya Allah supaya dia terangkan lagi kepada kami lembu tu sebenarnya macam mana kan kerana kami masih tak faham lagi lah dia kata tashabaha alaina dia kata sesungguhnya lembu yang dikendaki itu masih sama lagi bagi kami sedangkan kalau kita kalau kita baca ayat ni sebenarnya kita faham tak arahan tu kita jelaskan arahan tu kan kita faham lah kuning warna kuning cari lembu warna kuning tapi Bani Israel ini yang keras kepala ni sebenarnya mereka tak nak buat perintah tu sebenarnya sebab tadi ingat tak mula-mula mereka kata kau orang ni nak memainkan kami ke Musa kan mereka tak percaya kepada Musa tu kan sebenarnya Musa kan cakap Allah yang suruh ha, jadi mereka ni macam sebenarnya mereka ni mereka nak cari ke tak nak cari kan akhirnya mereka pun minta sekali lagi pada Musa Musa kau doalah pada Tuhan kau kau tanyalah kat Tuhan kau Musa dan supaya dia bagi kami penjelasan yang lebih lanjut. Sebab kami masih lagi tak faham lah. Kami masih lagi sama lah. Kan? Kalau kami dah tahu jawapan nanti, moga-moga ha, kami dapatlah. Kami dapatlah petunjuk. Maksudnya, kami dapat tahulah ha, mana ha, lembu yang patut kami cari. Okay, sikit lagi tuan puan. Boleh tuan puan ya? Dah berapa ni? Ha, dekat 10.37 lah. Okay. Kemudian, akhirnya, mereka dapat jawapan yang Allah bagi tahu tentang lembu yang mereka cari itu sebenarnya pernah digunakan untuk apa. Nah, mungkin ini adalah penutup untuk pengisian kita siri 33. Nah, InsyaAllah minggu depan siri 34 kita buat pengulangan semula maklumat yang kita belajar pada malam ni. Kemudian kita akan sambung ada lagi situasi yang berikutnya yang berlaku kepada Bani Israel. Ini. Okay, akhirnya, Allah pun suruh mereka cari seekor lembu yang tak pernah. Maknanya, lagi mereka tanya, lagi mereka payah nak jumpa. Jadi, Allah kata, lembu itu adalah lembu yang tak pernah digunakan untuk membajak tanah. Tak pernah guna untuk bajak tanah. Dan tak pula pernah guna untuk menjirus tanaman dia tidak cacat tidak ada belang pada warnanya ha, sudah lagi lama lagi banyak soalan lagi belengah lagi payah ya Allah susahkan lepas tu tuan-tuan Bani Israel dia jawab apa tau dia pun kata dia pun kata al anaji tabil haq ha sekarang bagulah engkau cerita yang tak pasal lembu tu. Cuba tuan-tuan renung kan, fikir. Malam ni, nanti tu cuba renung kan. Fikir kan, baca ayat ni. Kenapa Bani Esok ini cakap, Nabi Musa kan dah terang tadi, pasal umur, pasal warna. Seolah-olah yang Nabi Musa terang tadi tu, mereka kata, seolah mereka kata Nabi Musa ditipu ni. Lepas mereka tahu yang Tuhan kata lembu tu tak pernah guna untuk bajak tanah. Tak pernah guna untuk jiris tinaman. Dia tak cacat. Dia tak ada belang pada warnanya. Baru mereka kata apa? Oh, sekarang barulah kami tahu. Ha, barulah kau cerita pada kami kisah lembu tu sebenarnya. Sedangkan Nabi Musa dah terangkan tadi. Jadi sebenarnya siapa yang tak faham ni sebenarnya? Musa ke Bani Israel. kan nak bodohlah dari seperti ini. dan maka akhirnya Allah kata fadzabahuha maka mereka pun jumpalah lembu tu mereka sembelih lembu tu wamakadu yafalun kata Allah hampir-hampir mereka tak dapat nak jumpa lembu itu. insya-Allah kita akan ulang semula kisah ini pada minggu depan. Uh, kita akan uh, kita melihat apakah pengajaran dia sember sedikit insyaallah pada minggu depan uh, tapi ayat pun masih ada lagi. Uh, kita akan bincangkan insyaallah pada minggu depan kerana kita pun sudah uh, lewat dah 10.40 uh, malam. Uh, mungkin saya nak buka dulu kepada mana-mana uh, uh, persoalan uh, jika ada untuk perbincangan kita pada malam jadi setakat kalau tuan-tuan faham cerita ni kita akan dapati teruk kan karenah bani Israel ini teruk kerana sikap nenek moyang orang-orang Yahudi jadi orang Yahudi sekarang ni ada persamaan tak dengan apa sikap yang ada pada nenek moyang mereka di zaman Nabi Allah Musa alaihi salatu wasalam betapa sabarnya Nabi Musa ni dalam melayan kerenah Bani Bani Israel. Jadi insya-Allah minggu depan kita sambung lagi uh, susunan uh, cerita ni ya akhirnya jumpa lembu tadi mereka pun sembelih. Apa lagi yang berlaku selepas itu dan ada pengajaran. Dekat nota tu ada sedikit ibrah dia, ada teladan dia. Kita, saya tak kita tak bincang pada lebar tentang teladan, kita akan sebut secara ringkas saja apa teladan yang kita boleh ambil uh, daripada kisah penyembelih uh, perintah menyembelih uh, baqarah tadi. Uh, kemudian kita akan sambung kepada uh, situasi yang berikutnya. Uh, maksudnya selepas kisah pembunuhan lembu betina ni apa lagi berlaku kepada Bani Israel? Nah, ini kita akan sambung. Uh, kita akan dapatkan maklumat ni nanti pada nota yang siri ke 34 insyaAllah. Apa lagi berlaku? Ya, jadi moga-moga uh, kupasan pada malam ini dapat memberikan maklumat tambahan kepada tuan-tuan dan perempuan, dapat mengukuhkan lagi kefahaman kepada tuan-tuan dan perempuan untuk kita uh, men uh, mengetahui tentang kisah Nabi Allah Musa a.s.w di dalam al-Quranul Al Karim. Jadi ada apa-apa pertanyaan? Ada apa-apa persoalan yang ingin uh, dikongsikan? Silakan tuan puan, 2 atau 3 minit. Tak nak tanya. Ya. Yeah. Okay. Uh, dalam bab hukum hakam kan sepatutnya kita just follow lah kan maksudnya tak payah kita nak persoalkan macam-macam tu. Iya. Dalam bab hukum hakam kita kena tahu terlebih dahulu. Hukum hakam itu datangnya dari siapa? Maka ia datangnya dari Allah. Maka kalau dari Allah, kita tidak perlu untuk berlengah, bahkan kita tak perlu pun untuk kita uh, kita kita bertanya tentang kesesuaian ke apa impak dia ke sebab kalau dari Allah pasti ada kebaikan Contoh, kalau orang kata, kenapa pula uh, orang yang men, uh, orang yang uh, apa hukum dia contoh? Kenapa pula orang yang berzina ini kita perlu kita perlu sebat dia, kan? Kenapa perlu sampai uh, orang yang minum arak ini perlu disebat? Ah ha, contoh, kita mudah saja. Dah Allah suruh, Allah suruh, dapat kita punya? Allah yang suruh, kita buat. Hikmah uh, tu kadang-kadang kita boleh jumpa. Kadang-kadang kita memang tak boleh jumpa. Allah je yang tahu. Uh, itu dia panggil urusan ta'abudi. Urusan ibadat. Jadi jawapannya adalah betul. Okay. Ada yang lain? Silakan tuan puan. Satu hingga dua minit. Okay. Kalau tiada, insyaAllah kita jumpa sekali lagi pada minggu depan kita akan uh, ulang semula kisah uh, pembunuhan dan penyebelan lembu betina ini kemudian kita akan sambung dengan maklumat yang berikutnya apa lagi yang berlaku kepada Bani Israel dan bagaimana Nabi Musa wassalam menghadapinya dengan penuh kesabaran jadi kita uh, tutup pengisian kita pertemuan kita malam ni dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa bilah taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.